Ada sebarang kenaikan harga kasut hitam untuk sesi persekolahan 2019 yang dijual peniaga di Kedah. Ia hasil pemantauan yang dilakukan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP Negeri. Ketua Hal Ehwal Pengguna Negeri R. Sumugam berkata anggotanya telah membuat pemeriksaan di semua premis jualan kasut termasuk di pasaraya. Hasil pemantauan mendapati kasut jenama biasa digunakan pelajar adalah pada harga munasabah. Malah ada kasut yang dijual pada harga RM12 hingga RM15 sepasang. R. Sumugam tidak menafikan kasut sekolah yang mempunyai jenama terkenal dijual pada harga tinggi sehingga RM40 sepasang. Bagaimanapun, pemantauan terus dilakukan KPDN HEP bagi memastikan peniaga tidak mengambil kesempatan menaikkan harga. Tidak ada nampak harga yang terlampau tinggi. Tadi saya tengok ada kasut itu RM12 saja sepasang. Ada lagi satu yang kasut dia buat dari kainnya RM17 saja. RM15 kami tengok dua set yang kami tengok di pasaraya Ekan Safe di Pantai Batu Jaya. Mungkin mereka cuba beli barangan kasut yang mahal, yang branded ni. Itu boleh menyebabkan satu sebab mengapa harga lebih tinggi. Beliau ditemui selepas menyampaikan voucher kelengkapan persekolahan kepada 30 pelajar daripada keluarga kurang berkemampuan di Sungai Petani.